Ha, yang menarik eh, untuk kita perkatakan berkenaan dengan pilihan raya yang akan datang dan uh, saya katalah bila saya bercakap tentang sesuatu perkara saya suka terus uh, pergi on the ground saya suka terus pergi on the ground saya suka terus bergerak saya suka terus uh, apa orang kata um, bertanya terus kepada orang-orang bawah bertanya kepada rakyat bertanya kepada uh, yalah the stakeholders lah macam petani ke, peniaga ke, oh apa? orang-orang uh, bisnes yang daripada besar kepada kecil, makcik tepi jalan saya suka buat macam tu. Kan? Uh, bila saya buat macam tu, jadi kita akan dapat satu gambaran secara umum walaupun bukan spesifik tetapi secara umum kita boleh So dalam dalam saya travel-travel tadi tuan-tuan Dia ada beberapa, beberapa perkara yang saya dapat simpulkan lah Daripada uh, apa orang kata perjalanan saya Saya jumpa orang di Tambon dan sebagainya tadi Ada beberapa perkara yang saya dapat simpulkan Kesimpulan saya boleh bagi Tambon kini boleh dideklair sebagai kawasan hitam Okay siapa yang tak faham Hitam, putih, kelabu ni Dalam pilihan raya Kita akan mengklasifikasikan Satu-satu kawasan itu mengikut warna kalau putih bermakna dia pro kepada kita Ini semua parti buat eh Kalau putih tu bermakna dia pro kepada kita Kalau kelabu Dia dipanggil kelabu putih Kelabu putih tu Dia tak adalah pro sangat Tetapi dia Dia boleh lagi dijernihkan Itu kelabu putih Kelabu hitam Dia Walaupun dia dia juga Tak berapa tak sokong kita Tak berapa tak sokong kita Tapi dia ke arah tak sokong Kalau hitam bermakna memang Warna punah lah kan uh, eh, kanak pun hati-hati memandu ok terima kasih saya tak memandu kalau saya memandu nanti eksiden <laughs> orang lain memandu eh jangan risau kan kalau hitam ni bermakna memang akan punah lah akan punah harapan dan sebagainya akan uh, maknanya susah nak menang bukanlah kita ni boleh terus ramalkan maknanya takkan uh, akan kalah terus ke tak ada ini berdasarkan kepada kiraan-kiraan kita mungkin boleh berubah So bila kita bagi tahu kawasan tambun itu sebagai hitam, tujuan kita nak bagi tahu ni bukanlah kita nak uh, apa orang kata nak apa? Yelah bukanlah tujuan kita untuk nak uh, supaya uh, apa ahli parlimen ni marah kita bukan bermakna kita telah memberi heads up dipanggil jadi buat sesuatu lah itu point dia Uh, bukan kita nak marah Dato' Sri Anwar Ibrahim tak buat kerja ke apa Bukan, bukan, bukan Jangan faham, jangan salah faham Bila kita mengatakan bahawa tempat itu hitam Bermakna There is still a chance untuk you buat sesuatu uh, Jadi terimalah kritikan itu Dengan hati terbuka Dan bukannya dengan ego yang tertutup uh, Saya tahu nanti bila saya cakap macam ni Nanti akan ada orang kata Alah macamlah kau ni bomoh lah Kau serba tahulah Uh, orang macam ni tuan-tuan Isu dia Bila Dia tak nak menerima Nasihat orang uh, Dia tak nak menerima Nasihat orang Dia akan ada masalah So bila dah teruk Dah rebah Dah kalah nanti Baru dia kata Itulah korang Kenapa tak cakap dulu Kan Kenapa dulu tak cakap Sekarang baru nak bagi tahu Ah, uh, ha. Ada lebih kurang Maksimum 2 tahun lagi Pilihan raya tuan-tuan Lebih kurang lah Almost 2 years uh, Tak sampai 2 tahun lagi lah Pilihan raya So saya bagi tahu ni Supaya kita bersiap sedia Dalam keadaan yang ada sekarang Cari formula macam mana cara nak menangkan tambun Kalau Kalau nak bertanding semula di tambun Tapi saya percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim tak akan bertanding di tambun semula Saya percaya Tapi siapa tak kisahlah Kalau bukan YB Kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim nak tanding tambun pun Adun tambun Contohnya YB Arafat Kena bersedia lah Kan YB Arafat ni adalah adun ulu kinta Kan? Betul eh? Ulu kinta ha. Uh, ulu kinta dia adalah salah satu don Di bawah uh, Di dalam Kerajaan Di dalam tambun So dia pun kena bersedia Dia kena tahu perkara ini Dan ha, Bahawa Tambun itu Menghadapi masalah Tetapi Arafat sendiri Mungkin Okey ha, Tetapi Tambun itu bermasalah Okey Tambun itu Tapi saya tak nak sentuh sangat Pasal don lah Sebab Kita bercakap tentang Parlimen secara keseluruhan Kita bercakap parlimen Secara keseluruhan Supaya kita dapat menilai dan nampak benda itu secara umum. Okey. Now, um, satu satu benda eh bila saya pergi on the ground tadi kan. Uh, bila kita pergi on the ground, kita bertanya kepada orang. Dia ada beberapa kesimpulan yang saya boleh nampak, eh. Kesimpulan yang pertama adalah berkenaan dengan janji-janji yang tidak ditunaikan di kawasan parlimen. Okey, antaranya tuan-tuan eh saya ada bercakap dengan saya kata ketua kampung lah satu ketua kampung ni. Uh, dia kata Datuk Sri Anwar Ibrahim pernah menjanjikan sewaktu sebelum beliau menang jadi ahli parlimen dahulu untuk membantu satu kawasan pertanian kaum Cina. Jadi saya tanya soalan tu kenapa? Uh, saya tanya kenapa kaum Cina marah sangat dengan kerajaan sekarang ni? Apa tak cukup? ke Apa yang kerajaan sekarang ni buat? Soalan saya kepada kepada beliau dah. Dan bila saya pergi. Dan orang ni adalah orang Cina eh? Dia kata banyak sebenarnya Yang Datuk Seri Anwar Ibrahim buat ni Menyusahkan terutama kaum-kaum peniaga Selain daripada e-invoice Dia kata ini dia cerita eh Ini bukan saya cakap tau Ini saya ulang balik daripada cakap E-invoice dia kata Kemudian cukai Kemudian itu ini Tetapi itu on the peringkat nasional Di peringkat kami pula Parlimen kami ni Kami menghadapi masalah Apabila Dan orang ni bukannya uh, Orang Uh, penyokong PN ke bukan bukan penyokong pembangkang ke bukan ini adalah orang penyokong kita sebelum ini dan dia bukan orang parti so dia kata uh, tak bel uh, well ialah dia pro kepada kita lah dia kata antaranya adalah satu janji kepada satu komuniti Cina untuk dia kata Datuk Seri Anwar Ibrahim pernah berucap bahawa masa sebelum masa beliau bertanding tempoh lah dia kata kalau sekiranya menang dan kita jadi kerajaan kan right? masa tu kerajaan negeri nak dah nak angkat tanah tu toh, untuk buat kilang dia kata maka kami akan tu uh, sri anor kata kita akan pastikan bahawa tempat ini uh, kita akan bantu untuk dapatkan geran at least kalau tak geran pun lanjutan supaya tempat ini tidak diangkat dan diteruskan pertanian yang ada kat sini Dan pertanian dia orang memang pertanian ni Dia orang bertani Dia orang ambil tempat tu untuk bertani So setelah menang Tiga tahun kemudian Bukan setelah menang Tiga tahun kemudian Setelah menang Enam bulan kemudian Tiba-tiba setelah menang untuk Sri Rahman Ibrahim Enam bulan setelah menang untuk Sri Rahman Ibrahim Mereka dapat surat Untuk remove Untuk kosongkan tempat itu Tuan-tuan rasa? Dia macam ni lah tuan-tuan Bukan masalah Betul ke tak betul Ketindakan mereka itu Jangan berjanji Kalau tak nak berjanji dan setelah mereka semak Dia kata bahawa Sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim setuju Untuk mereka nak pindahkan Walaupun bukanlah verbal kata setuju Tetapi in a way Dia macam seolah-olah tak ada halangan Sedangkan dia Perdana Menteri Memang ini kuasa MB Ada orang yang akan kata Ini kuasa negeri is Tak ada kena-mengena dengan Perdana Menteri Betul Tetapi bila MB nak buat sesuatu Satu tindakan di atas Parlimen Perdana Menteri Dia akan tanya Perdana Menteri dahulu Kan dia akan tanya Perdana Menteri dahulu Okey So itu satu janji Yang mana janji tersebut uh, di, Tidak ditunaikan Dan sewaktu perkara itu berlaku Mereka fight Mereka nak fight lah Mereka kata mereka tak nak di Sebab dia orang dah, dah bercucuk tanam di situ 40 lebih 40 tahun Dia orang fight dan sebagainya Sehinggalah Dan tidak dipedulikan oleh Oleh parlimen ke Oleh supol ke Oleh siapa ke Tak dipedulikan Mereka fight mereka fight, fight, fight Sehingga recently mereka bawa perkara ini ke mahkamah Bila bawa ke mahkamah Barulah dihantar Dihantar wakil Perdana Menteri Datang jumpa dengan peladang-peladang ni Dan majoriti mereka adalah Cina adalah, Bukan majoriti, semua I think 99% adalah adalah berbangsa Cina Yang buat pertanian Barulah jumpa dia orang dan sebagainya Nak consolidate Nak tanya bermasalah 3 tahun kemudian 3 tahun kemudian tuan tak, dia macam ni. Kalau tak boleh, jangan berjanji. Itu dalam politik. Tetapi, that's what happen. Ini saya hanya relate. Eh. Jangan tembak saya pula. Kan? Dia macam ni lah, tuan-tuan. Kalau kita tak nak mengakui kita ada masalah, bila ada, bila timbul masalah nanti, jangan pada masa itu baru kita kata, kenapa tak ada orang beritahu aku dulu? Saya so, saya dah beritahu. Supaya ambil tindakan. Ambil tindakan. Kawasan mana is? Jangan tanya saya kawasan mana. Kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri tahu Setiap politik dia tahu Pegawai parlimen dia tahu Semua orang dekat situ Kawasan Tambun ni tahu Sa Asal tempat yang saya masukkan ini kan, Kalau orang luar tak perlu tahulah Tempat dalam Tambun orang Tambun tahu Setuju tak setuju dengan tanah tersebut Itu cerita lain Poinnya adalah janji Okay, okay Itu yang pertama yang kedua, bila saya pergi around Saya tanya-tanya-tanya Kesimpulan yang saya boleh buat adalah Di kawasan Tambun sendiri Tidak ada pembangunan baru ha, Yang ni Ceplos-ceplos Boleh buat video bantah saya Di kawasan Tambun Ada ketidak pembangunan baru Nanti dia akan buat video Eh, tapi is kita dah baiki sekolah Kita dah baiki dewan Kita dah baiki jalan Saya kata pembangunan baru Bukan baiki Tuan-tuan Ini kawasan Parlimen Perdana Menteri Ni bukan parlimen Datuk Taufik ke Roziah Ismail ke uh, Kawasan parlimen Rafizi Ramli ke Bukan Ni kawasan parlimen Perdana Menteri saya, Satu komplain yang saya dapat Dia kata apa Ada satu sekolah Tiga tahun Dah tiga tahun kita memerintah Tidak ada satu sekolah baru pun Yang dibina Di sekolah menengah Tidak dibina Sedangkan keperluan sekolah itu mendesak Di kawasan tambun tau Tidak ada satu sekolah baru At least dekat Ulu Kinta tak ada lah Saya tak tahu Manjoy ada ke tidak kan Tapi tempat yang saya pergi Ulu Kinta Saya kata, -kata tak ada Manjoy pun tak ada ha. Kawan saya kata Manjoy tak ada So pembangunan baru tidak ada Sekolah perlu Kerana ada sekolah terpaksa buat dua sesi Paling-paling kurang lah Fadlina Paling-paling kurang lah Menteri Pendidikan Bagi muka lah Dekat Parlimen Perdana Menteri Buatlah satu sekolah baru Takkan nak tunggu nak habis Nak datang pilihan raya baru nak buat Kenapa sampai sekarang 3 tahun Tidak ada pembangunan baru tuan-tuan New development tu tak ada Yang melibatkan federal Buat balai polis baru ke Bomba baru ke Sekolah baru ke Something to do with federal Why? Jadi benda itu Rakyat tanya tu Tak Dia kata Kalau saya kami ni Kawasan ni Dulu kami dijanjikan ahli parlimennya adalah seorang Perdana Menteri. Jadi bila kami mengundi, kami mengundi dengan harapan sebagai seorang Perdana Menteri. Arti kata bukanlah dengan kemewahan dan sebagainya. Tetapi biarlah lebih sikitlah daripada ahli parlimen biasa. Kan? Dari ahli parlimen, ahli parlimen biasa. Biarlah lebih sikit daripada ahli parlimen biasa. Sebab ini kawasan Perdana Menteri dia kata. Again tuan-tuan Saya cakap ni bukan saya marah Anwar Ibrahim tu Tak saya hanya cakap Apa yang orang bawah cakap Apa saya cakap ni tak penting Arti kata ayat saya ni tak penting Sebab ini bukan sentimen saya Saya bukan pengundi kawasan sini Saya tak kisah pun apa yang berlaku kat Tambun ni Kan Dan sebab itu saya dengar Ni saya dengar lah kan Saya dengar Dato' Seri Anwar Ibrahim pun tak akan nak bertanding lah Dekat kawasan Tambun Sebab Akhirnya satu kajian telah dibuat Okay. Saya saya belum saya datang ke sini saya tanya dengan pengkaji-pengkaji kami juga. Saya pun bukanlah tak ada kami punya data-data kan. Saya tanya dengan pengkaji kami juga. What do you think of Tambun? Dia kata Tambun adalah kawasan hitam. Tambun dikategorikan sebagai kawasan hitam. Saya kata kenapa hitam? Ada ha, sebutlah beberapa faktornya. Antaranya adalah Tambun ni adalah mixed. Di mana Non-Malay dan Malay itu satu. Manjoy adalah kawasan Melayu kan? Kan? Right? Uh, belah Hulu Kinta ni dia mix it lah Cina dan Malay dan Malay lah okay. tapi yang kedua dia kata uh, adalah berkaitan dengan yang saya sebutkan tadi iaitu uh, tidak ada pembangunan baru ok dia cakap saya ni agak skeptikal sikit lah jadi saya turun bila saya tanya okay. Parlimen nampak tak muka Dia kata ahli parlimen Nampak lah kecuali adalah majlis satu dua tu, okay, tak, Kami faham Dia Perdana Menteri dia sibuk Itu kami faham adun Ada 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 buat kerja itu tak ada masalah Tetapi sekurang-kurangnya Pembangunan baru tu kena ada Dan ah, ni satu cerita yang diceritakan oleh kota kampung tu pada saya <tuh> Setiap tahun memang Parlimen akan bagi ke Bakul makanan eh, Bakul makanan <coughs> bakul makanan akan ada ampau dan sebagainya biasalah ahli parlimen bagi kan. So biasanya dia akan kumpul uh, masyarakat masyarakat ni kawasan yang kawasan masyarakat Cina lah. Dia akan kumpul masyarakat Cina, dia akan bagi uh, bakul makanan. Setiap tahun bulan pertama dia akan kata ini adalah usaha perdana menteri kita, ahli parlimen kita, sokong sokong kerajaan, kita sokong kerajaan, kita sokong ahli parlimen kita. Orang ramai kata, ya yeah, kita sokong, kita sokong tahun ini tuan-tuan disebabkan oleh sentimen uh, Cina terutama dan bukan Melayu yang tidak memihak kepada kerajaan ini uh, dikatakan bahawa mereka bakal menerima dua kali bantuan Disember ni ni sekarang ni dah dapat Januari nanti dapat lagi jadi pada Disember hari tu masih ada dapat. dia dapat tu dia buat lah macam benda yang sama lah tahun pertama bagi sokong tahun kedua bagi sokong ni tahun ketiga tahun ketiga ni so masa tahun ketiga dia buat baru-baru ni ni kawak ni diceritakan lah dia buat semula kita ni, ni Perdana Menteri telah mengadakan ini, ini, ini. Maka kita sokong tak semua Satu dewan senyap tuan-tuan Satu dewan senyap Dia tak bu, dia tak marah, dia tak maki tak Dia orang tak kata Yo macam tahun-tahun sebelum kita akan sokong Tahun ni tak ada tu Semua senyap, semua macam Krik, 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 krik Ah, ha, Dia macam Tak kata benci pun tapi dia macam dia macam ni lah tuan-tuan Pengundi ni macam kata Rafizir itulah dia orang mengundi kerana jiwa Kerana rasa Kerana sentimen Itu je The moment kita hilangkan sentimen itu Dan kita ingat Kita boleh bagi bakul makanan Dia akan so Dia dalam dalam ceramah tu Dalam uh, program tu kata Tapi Perdana Menteri Pak Ali Parlimen kita dah bagi bakul makanan Dia bukan masalah bakul makanan tu Orang bagi dia ambil Tak ada masalah Isunya adalah Dia sokong kita kerana Harapan sebab itu nama kita, nama parti kita Pakatan Harapan. Harapan dia bahawa kita menjadi parti pemerintah yang berbeza dengan pemerintah sebelum ini. Sebab itu kita memberi harapan tuan-tuan. Harapan inilah yang sepatutnya menjadi tunjang kepada parti kita. We give them dalam bahasa Inggeris harapan ni adalah hope. There is nothing so powerful to human being tidak ada benda yang sangat powerful kepada human being Kecuali harapan Harapan ni, hope ni adalah satu yang Menyebabkan kita boleh bangun pagi Kita boleh meneruskan kehidupan kita Kerana kita ada harapan Kita ada harapan esok something is going to be better Kalau orang yang tak ada harapan Dia dah lama dah Tak hidup kat dunia ni tuan-tuan So kita dah bagi harapan pada mereka We are going to be different Kita akan berbeza Kita akan jadi uh, ahli apa kata Ahli parlimen, kerajaan, perdana menteri yang berbeza Tetapi on the ground Bila saya tanya dia kata kami tak nampak Beza tu is Bukan setakat kami tak nampak Kami rasa macam lebih teruk Ini bukan saya cakap eh saya tahu ceplos-ceplos nanti akan kata Iswardi cuba nak menjahanamkan parti dan kerajaan. Dia, bukan it does not matter what i say kalau kau orang tak in touch dengan apa yang rakyat kata kat bawah dan kamu ter terus duduk di dalam gelombang gelembung-gelembung pula gelembung bahasa sarawak bubble kamu di dalam apa orang kata belon uh, apa kepompong kamu maka tunggulah masa kebisnesaan itu datang benda yang sama saya kata dekat Sabah 5 tahun dulu dan Sabah sekarang ini Benda yang sama saya kata dekat Melaka, dekat Sarawak, saya kata dekat Johor. Benda yang sama saya bagi tahu dahulu, nobody listens. Saya bagi tahu sekali lagi ni. Tak ada orang sebaik saya nak bagi warning 2 3 kali tuan-tuan. Ni saya bagi warning sekali lagi. Saya bagi hint sekali lagi. On the ground saya turun, korang nak terima ke tak nak terima. It doesn't matter. Dia tak kisah apa yang Uswardi ucapkan. Saya hanya relay apa yang saya dengar Dan apa yang telah disampaikan Alah itu seorang je is Seorang <laughs> itu Adalah satu ketua kampung Yang mendengar cakap rakyat Dan juga orang di bawah dia kan? Saya dah dengar tuan-tuan Even Talk of the town Dato' Sri Anwar Ibrahim Tak akan bertanding di Tambun lagi Dia dah tahu Kawasan ini dia tak boleh menang Malah ada orang Yang sebelum ini Nak bertanding kat sini sebab katanya kawasan Nabi Ibrahim Lepas ni kalau dia bertanding Dia pun boleh menang Dia pun cabut lari tuan -tuan. Dia pun tak nak bertanding sini dah Dia pun tak nak bertanding sini So rombakan kabinet kali ini Dia telah memberi satu tamparan Not only kepada Kita sebagai rakyat ni lah Tetapi parti Even among parti D, DAP tak puas hati Rafizi tak puas hati uh, Malah dia kata itu adalah satu jerat Amanah tak puas hati tuan-tuan Pemuda amanah dia kata Ini adalah satu tamparan kepada amanah Takkan dah Okey Menteri nak bagi senator Tak apalah Menteri bagi senator Takkan timbalan nak bagi kepada seseorang Yang dikatakan sebagai skamer Lepas tu dia bukan ustazah tuan-tuan Dia bukan ustazah Yang belajar agama Dia belajar diploma syariah Eh degree syariah uh, Dia belajar syariah Level dia sama macam Fadlina je Adakah kita panggil Fadlina tu Ustazah? Tak Dia pegawai syariah dia peguam syari'i Pemuda amanah tu kata Kenapa dalam amanah ni tak ada ustaz tu ke? Okey tak apalah menteri itu kita lantik sebagai seorang senator Tak ada masalah Takkan timbalan nak lantik senator juga Apa dalam PH ni tak ada ustaz-ustazah ke? Okey dalam PKR mungkin tak adalah Ustaz Wanji tu bukan ustaz apa Ustaz Abu Hafiz tu bukan ustaz Tak apalah kan? Arhab, Arhab ke siapa nama dia Pun bukan ustaz Tak apalah mereka tu bukan ustaz Takkanlah dalam amanah tak ada ustaz Takkanlah dalam amanah tak ada ustaz Tak ada ustazah Sampai kita kena lantik orang luar Dan akhirnya yang bising amanah Amanah selama ni tak bising tuan-tuan eh? Tiba-tiba sekarang ni Lepas lantikan tu amanah boleh bising You know Kita Yelah Bak kata Fahmi Reza kan dia, dia, letak muka Perdana Menteri tu macam tikus Saya katanya kenapa dia letak tikus eh <laughs> Saya nampak Betul lah sebenarnya Dia macam tikus membaiki labu lah Tuan-tuan tahu -tuan -tuan, apa patah tikus membaiki labu Kenapa dia panggil tikus membaiki labu Bukan labu tu makin baik Labu tu makin teruk Tuan-tuan Bukan labu tu makin bagus Labu tu makin teruk Kan It gets worse Ingatkan rombakan ini Akan jadi satu Benda yang Lebih You know Yalah dengar ada tim Rafizi kat situ DAP pun Ditambah pula dengan jadi wilayah dan sebagainya Kan jadi lebih baik, baik lah It's gonna be better lah kan Tapi it's gonna It actually becomes Far worse Tak Hari pertama Bayangkan hari pertama Bapak rupanya uh, Ustazah itu Timbalan Menteri Agama itu Anak buah Badrul Amin Anak buah Badrul Amin Hari pertama Bapak saudara Dia terpaksa membela Anak buah dia Bukan skamer lah Bukan ajaran sesat lah dan sebagainya Tak tuan-tuan Belum masuk office lagi dah kena bela Macam mana ini, ini Politik ni tuan-tuan Paling kurang Kalau tak ada benda bagus pun kita nak tunjul Jangan tinggalkan persepsi dan skandal Sehingga kita terpaksa jawab Pada hari pertama Kalau pada hari 3 bulan macam Samsul Tak apalah juga 3 bulan kemudian 3 months later Three years later Tak apalah juga Ini one day later terus kita terpaksa Alamak nak kena jawab sekarang Kita terpaksa bersilat pada hari pertama Saya borak-boraklah dengan kawan saya tadi kan Saya kata You rasalah Siapa penasihat Anwar Ibrahim? Orang tanya saya soalan tu Saya ada jawapan saya Kena dia jawab Dia jawab jawapan dia menarik Saya rasalah Is dia kata Anwar Ibrahim ni tak ada penasihat Saya rasa Anwar Ibrahim ni tak ada penasihat Dia selalu anggap Orang lain ni tak pandai berbanding dengan dia So apa yang dibuat ni sebenarnya adalah atas pendapat dia sendiri. Dia dengar, dia dengar dia akan dengar orang ni cakap, orang ni cakap, orang ni cakap. Lepas tu dia buat keputusan dia. Dia kata satu benda saya tambah lagi lah. Satu benda juga saya borak lagi nak ada person dia kata satu benda besar yang Anwar Ibrahim buat juga yang sebenarnya damaging adalah bila dia buang pension. Pension pension, pension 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 kerajaan diganti dengan KWSP memang betul KWSP itu lebih baik daripada pension tetapi bagi majoriti orang Melayu di dalam kerajaan dengan buang benda itu it's actually damaging tuan-tuan percayalah dengar cakap saya ni malam ini malam Kliwon eh bukan malam Kliwon malam ini manifesto pembangkang akan dibuat tidak lama lagi tuan-tuan percayalah dalam manifesto tu mereka akan tulis antara lain Sekiranya Perikatan Nasional menjadi kerajaan Kita akan mengembalikan pencen kepada pegawai kerajaan Percayalah Dia akan letakkan manifesto dalam tu Manifesto diorang uh, Dengan perkara tersebut So All in all Kita boleh kata Apa yang berlaku uh, Dalam Situasi dalam Rombakan kabinet itu Tidak memberi kesan positif besar Saya kata rombakan besar perlu dia lakukan Betul Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim Dengar cakap saya Bukan dia cakap saya <laughs> dia, dia, bukan cakap saya Bukan Dia dengar Dia pun bukanlah uh, Benda tu It's a common thing Dia dah buat Okay dia buat Okay dia buat Lepas dia buat Lepas dia buat benda itu What happen? It becomes worse Dia jadi lebih teruk rupanya Tak apalah rombakan besar tu bagus Tapi it gets worse in guess words jadi itulah so kesimpulan saya boleh kata macam ni lah tuan-tuan eh? Anwar Ibrahim akan bertanding di Parlimen Tambung tak Tambun tidak siapa-siapa yang bertanding di Parlimen Tambung lepas ni dia akan kalah lepas ini siapa-siapa bertanding untuk Pakatan Harapan lah dia akan kalah ok di Parlimen Tambung Don kita tak pasti kita tengoklah macam mana nanti Adakah parlimen kali ini rombakan ini memberikan impak besar kepada kerajaan ini tidak tidak memberikan impak besar. Surau tidak memberikan impak besar. Alright. Uh, jadi bukan setakat ia tidak memberikan impak besar, malah dia mendatangkan impak yang lagi damaging sebenarnya. Lagi damaging. Kau eh, pukul 12 malam dah ni. 3,500 orang yang menonton kita ni Kau tak tidur ke? <laughs> Minat sangat eh dengan cerita ni eh. Tapi bila saya turun on the ground ni Kita nampak sentimen tu lah Tuan-tuan tak percaya tak apa? It is okay Saya tak perlu untuk dipercayai pun Ada orang kata Bomoh ni dah bersuara ni Yalah Setakat ni bomoh ni tak pernah salah lagi <laughs> Nak nombor ikut esok tak? Ha. Ah, nombor esok 3122 <laughs> Ok lah gurau gurau Ok lah tuan-tuan Esok eh, apa? Kamis Eh Juma Oh Juma tak ada Eh Juma ada? Ada. Jumaat ada Tak ada, tak, ada, tak, ada. Tentang tentang tahu, tentang. tak tahu Tak tahu Tak tahu oh, Tak tahu Tak tahu Tak tahu Tak tahu Ok lah tuan-tuan Itu sajalah daripada saya Alright Perihatlah Tidurlah dulu Tenanglah Di dalam di alam sana <laughs> Di alam tidurlah eh. Dan uh, macam saya katalah Tak apa Don't worry Don't worry Bagi saya hashtag RR dulu Tonton boleh Bagi saya hashtag Real reform Selagi mana kita kekal Kepada real reform InsyaAllah Rakyat masih lagi Akan ada Kepercayaan kepada kita Kalau bukan sekarang Nanti Kalau bukan sekarang Nanti Boleh Kita akan Buat perubahan Yang patut kita lakukan Thank you Yang bagi hashtag RR InsyaAllah PN kalau dia nak berkuasa ada laporan kata PN AMNO AMNO PAS GPS JRS akan bekerja sama. Saya dah sebut berbulan lepas dah. Don't worry. Even that happen, don't worry. Kan? Masa susah akan datang tapi akan ada datang juga nanti masa yang lebih baik.